Jenazah Wan Amran dibawa ke Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Shah Alam untuk disembahyangkan. Van jenazah membawa Allahyarham tiba di pekarangan masjid kira-kira 10.15 pagi. Ratusan orang ramai termasuk sanak saudara serta rakan-rakan Allahyarham hadir untuk memberikan penghormatan terakhir serta menunaikan solat jenazah. Hadir sama ialah Menteri Besar Tan Sri Abdul Karim Ibrahim. Solat jenazah diimamkan oleh pemangku Imam Besar Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, Ustaz Muhammad Hatta Ahmad. Selepas disembahyangkan, jenazah kemudiannya dibawa ke Tanah Perkuburan Islam Seksyen 21 Shah Alam untuk disemadikan. Suasana hiba menyelubungi Tanah Perkuburan berkenaan, lebih-lebih lagi 2 September juga merupakan tarikh lahir Allahyarham. Allahyarham meninggalkan seorang balu, Maryam Yusof, dan 2 anak lelaki, Wan Yunus Huzair 11 tahun dan Wan Yusof Irfan 9 tahun.